Okay, assalamualaikum. So, dan selamat malam. So, kita sambung kepada differentiation of exponential and log dulu. Okay. So, yang ini, awak tengok sini, dia banyaklah ini penerangan dia semua ni kan. Ni dia punya penerangan dia. Okay. So, boleh bacalah. Tapi saya suka nak keluarkan okey formula dia kalau untuk eksponen ya. Okey, awak hafal yang macam ni saja. Okey, bila dia nak differentiate okey a kuasa fx okey sama dengan a kuasa fx okay, darab dengan ln a darab pula dengan f prime x. So hafal yang ni. Okay, so a ni nombor. Okay, nombor sahaja. A ni number, constant. Okay, ni nombor. Kalau fx ni maksudnya dia dalam sebutan x lah, in x form. Okey, dia dalam sebutan x. Okey, so macam mana differentiate yang ini? Salin balik. Okey, tiru je sebiji sejebon. Okey, lepas tu ln nombor dia tu. Okey, so darab dengan, so yang ini kita akan differentiate dia punya kuasa tu. Okay, so ln nombor dia ni, ln nombor. Okay, so ingat ni. So yang ni hafal lah. Okay, so contoh dia, tengok balik yang ni. Y equals to 5 power of x. Okay, 5 ni sebagai a, x ni sebagai dia punya fx lah. Apa yang dia buat balik, tengok mula-mula dia salin balik. Okay, lepas tu ln 5. So ln a tu ln 5. Ini hapusan ni. Okey, lepas tu dia differentiate kuasa tu saja. Okey, so differentiate kuasa ni dapat 1 lah. Okey, so dia sebenarnya 5 kuasa x ln 5. Okey, darab dengan 1. Ada 1 kat sini. Tapi dia tak nampak 1 tu sebab 5 kuasa x ln 5. So yang ini dua benda lah, jangan dikombinkan. Jangan jadi ln 25 kuasa x ke pula kan. So dia jangan jadikan ln 25 kuasa x. So yang ini dia tak betul. Dia memang ln 5 ni satu benda lain, 5 kuasa x tu satu benda yang lain. Okay, so kita tengok. Okey, kita tengok contoh B pula. Y equals to 4 power of 3x plus 5. Okey, so sama juga caranya. Okey, differentiate dia, salin balik 4 over 3x plus 5. Okey, ln 4. So yang ini dia arahan dia, dia suruh differentiate kuasa tu saja. 3x tambah 5. So differentiate 3x kuasa 5 akan dapat 3. Okey. So kalau macam ni, kalau kita boleh nak, dia nak simplifykan lagi, 4 kuasa 3x tambah 5 ni dia menggunakan hukum indeks tu. Jadi 4 kuasa 3x darab dengan 4 kuasa 5. 3 yang ni dia bawa ke depan ni. So 3 dengan 4 kuasa 5 ni dia boleh kombinkan sebab yang ni semua hasil darab ni. Dia semua sama dengan 3. Okey, dia semua hasil darab ni.
3 darab dengan 4 kuasa 3x darab dengan 4 kuasa 5 darab dengan ln 4. Nah, semua ni berhasil darab. So mana yang sekufu dengan dia ni? Bolehlah dikombinkan kan? Okay, 3 dengan 4 kuasa 5 ni boleh didarabkan. Ln 4 ni dia lain pula sebab dia bawah kategori function ln. So jadilah 3072 darab dengan 4 kuasa 3x darab dengan ln 4. Okay. So exercise 11 ni kita tengok contoh A. Okay, y sama dengan 3 kuasa x squared minus 2x. Okay, macam mana kita differentiatekan dia? Dy over dx sama dengan, okay, salin balik, 3 kuasa x squared minus 2x. Okay, darab dengan ln 3. Okay, lepas tu bezakan balik kuasa tu. Okay, so kita akan bezakan kuasa ni, dapat 2x tolak 2. Okay, so kita ada 3 benda ni. So kita boleh simplify kan. Okay, nak bawa keluarkan 2 ni pun boleh juga. Susun je lah bagi cantik. Apa? Apa Mami? Ada apa? Okay. Okay, kalau untuk eksponen pun sebenarnya, okay, eksponen tu nombor. Okay, E tu bukan eksponen. E tu adalah nombor. So, dia 2.7 kan? So, kalau untuk fungsi E ni, fungsi eksponen ni, benda yang sama juga. Okay, yang tadi tu, macam mana tadi? D over DX untuk A kuasa FX. Okay, salin balik, ln A F prime X kan. Okay, so kalau untuk D over DX E kuasa X, so dia akan dapat salin balik juga, ln E. Okay, tapi bezakan X tu saja. Apa sebab ni?